di samping untuk kita melihat sendiri tayangan-tayangan yang akan dipersembahkan pada malam ini, disusuli dengan penerangan yang akan disampaikan oleh Dr. Akrimah Said Sabri ini. Jadi pihak Masjid Sultanah Bahiyah ingin mengucapkan terima kasih di atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi bagi meneruskan majlis pada malam ini, saya mempersilakan tetamu-tetamu yang berikut untuk tampil ke hadapan mengambil tempat. Yang berusaha Datuk Haji Abdul Rahman bin Ismail, yang berbahagia Syekh Razi bin Abdul Muttalib, yang dihormati Cik Muhammad Lutfi Abdul Khalid, Tuan Haji Mustafa Kamil bin Haji Abdul Jamil, dan yang berbahagia Ustaz Muhammad Najib bin Sulaiman, pensyarah Bahasa Arab, Jabatan Pendidikan Islam dan Moral, IPGM Kampus Darul Aman. Falyatafaddal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli yafqahu qawli yafqahu qawli amma ba'du. Yang berusaha Datuk Haji Abdul Rahman bin Haji Ismail, pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Kedah Darul Aman. Yang berbahagia Syekh Razi bin Abdul Muttalib, pegawai agama bahagian pengurusan masjid Jabatan Hal Ehwal Islam Negeri Kedah Darul Aman. Yang dihormati Encik Muhammad Lutfi bin Abdul Khalid, pengerusi aman Palestin Negeri Kedah Darul Aman. Yang berusaha Haji Mustafa Kamil bin Abdul Jamil, Imam Masjid Sultanah Bahiyah. Yang berbahagia Ustaz Muhammad Najib bin Sulaiman, pensyarah Bahasa Arab, Jabatan Pendidikan Islam dan Moral, Institut Pendidikan Guru Kampus Darul Aman IPDA Jitra Kedah, selaku penterjemah kita pada malam ini. Dan yang diraikan pada malam ini, tetamu istimewa kita yang datang beribu kilometer khas untuk bersama kita pada malam ini, iaitu Dr. Akrimah Said Sabri, mantan Mufti Palestin dan Imam Masjid Al-Aqsa. Ahlan wa sahlan Syekh Ila Qadah. Jika disebut Masjid Aqsa, sememangnya diketahui umum kewujudannya yang terletak di Baitul Maqdis di tanah suci Palestin. Dahulunya perjuangan mempertahankan Masjid Al-Aqsa ini merupakan perjuangan yang dilakukan oleh para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemuncak pendudukan umat Islam di Baitul Maqdis adalah pada zaman Sayyidina Umar Al-Khattab yang berjaya membebaskan Baitul Maqdis dari cengkaman tentera Rom dalam peperangan Yarmuk. Kini yang kita lihat hanyalah penindasan, penganiayaan, kekejaman dan pembunuhan berleluasa di sekitar Masjid Al-Aqsa. Tidak cukup dengan itu, Zionis Yahudi tidak segan silu membawa masuk Yahudi ke dalam Masjid Al-Aqsa untuk melakukan ibadah mereka. Namun sayang sekali bagi umat Islam di seluruh dunia, kerana mereka hanya mampu melihat kekejaman yang dilakukan Zionis dalam menodai kesucian Masjid Al-Aqsa. Jadi untuk itu, aman Palestin
telah melaksanakan kempen 1 juta untuk Aqsa dengan membawa tetamu khas daripada Baitul Maqdis yang selama ini berjuang mempertahankan Masjid Al-Aqsa, iaitu Dr. Ikrimah. Dr. Ikrimah Sa'id Sabri, mantan Mufti Besar Baitul Maqdis. Beliau merupakan individu yang mempunyai pengaruh yang kuat di peringkat antarabangsa dalam pembangunan Islam, khususnya dalam bidang keilmuan dan perjuangan mempertahankan Baitul Maqdis. Tujuan kempen ini tak lain hanyalah ingin memberikan nilai kebersamaan dan mengumpulkan dana bantuan daripada rakyat Malaysia yang ingin menyumbangkan harta mereka demi perjuangan yang suci ini. Jadi sebelum kita jemput Syekh Ikrimah untuk menyampaikan ceramah, kita tonton dulu video disediakan khas oleh Syekh yang memaparkan pengalaman dan perjuangan Syekh di sana. يتقدم صفوف المواجهة. ليست هذه المرة الأولى، فالرجل الذي يكبر إسرائيل بعقد كامل حفر اسمه في حجارة القدس كواحد من علمائها العاملين. هناك من يدعي بأن عدم ذهابنا عبر البوابات يؤدي إلى ضياع الأقصى. هذه دعوة باطلة. إنه خطيب المسجد الأقصى المبارك عكرمة صبري، موقع طبيعي لشاب نشأ في منزل قاضي بيت المقدس منتصف القرن الماضي، والده الشيخ سعيد صبري. حصل الشيخ عكرمة تعليمه الجامعي من بغداد في ستينيات القرن الماضي، التي حصل من جامعتها على بكالوريوس في اللغة العربية والدين، ثم عاد إلى فلسطين ليحصل على الماجستير من جامعة النجاح بنابلس، ولينتقل بعدها إلى جامعة الأزهر في مصر وليحمل منها شهادة الدكتوراه في الفقه والتشريع. كان على وفاق مع الرئيس الفلسطيني الراحل ياسر عرفات، فعينه مفتيا للقدس والديار الفلسطينية، إلا أن مواقفه المناهضة للسلطة إبان عهد الرئيس عباس عجلت بإحالته إلى التقاعد عام 2006، لكنه بقي أكبر من موظف لدى دولة. الله أكبر. لم يكن هذا المنصب الوحيد الذي شغله الشيخ صبري، إذ أسس وشارك في تأسيس عدد كبير من الهيئات في فلسطين والعالمين العربي والإسلامي، وفي مقدمتها الهيئة الإسلامية العليا في القدس التي يترأسها. أن القدس هي بوابة الأرض إلى السماء. ما ذكرت القدس إلا ذكر الشيخ عكرمة صبري، فكان حاضرا حيثما حضر المسجد الأقصى المبارك، وجمعته علاقات طيبة مع أطياف الشعب الفلسطيني. قائمة طويلة من المؤلفات وأطول منها من الأبحاث والدراسات لم تمنعه من البقاء في المقدمة، ولم يزل كذلك يتلقى الضربات في المدينة المقدسة من عدوه، ثم يجوب العالم ليستحث من كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. و
Baik, jadi tanpa melengahkan masa, majlis dengan hormatnya menjemput Syekh Dr. Ikrimah Sa'id Sabri untuk menyampaikan ceramahnya. Fayatafadhal mashkura. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله الطاهرين المبجلين، وصحابته الغر الميامين المحجلين، ومن تبعهم وجاهد جهادهم إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، أيتها الأخوات الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Salawat dan salam kesejahteraan kepada baginda Nabi, penghulu, pemimpin dan kasih kita, Nabi yang ummi lagi amanah. Kesejahteraan kepada ahli keluarga baginda yang suci lagi mulia. Kesejahteraan juga kepada para sahabatnya, putih bercahaya, gagah perkasa lagi bijaksana, dan yang mengikuti jejak langkah mereka serta yang berjihad dengan semangat jihad mereka hinggalah ke hari kemudian. Ataina min Madinatil Quds min rihabil Masjidil Aqsa al-Mubarak لننقل لكم تحيات إخوانكم وأخواتكم المرابطين والمرابطات في رحاب المسجد الأقصى المبارك، وهم يثمنون مواقفكم الإيمانية التي تدعم القضية الفلسطينية وتدعم القدس والأقصى. نعم. Kami datang ke sini berserta ahli keluarga, datang untuk membawa bersama mereka salam penghormatan dan juga harapan rakyat Palestin. Mereka menaruh harapan dan kepercayaan terhadap rakyat Malaysia, kaum muslimin khususnya, yang sentiasa menyokong, mendukung dan menjulang perjuangan membebaskan Al-Aqsa daripada tangan cekaman Zionis dunia yang dilakukan oleh para pejuang kebenaran, iaitulah rakyat Palestin di bumi Palestin. Wa anna الشريط الذي شاهدتموه قبل دقائق يمثل الأحداث التي حصلت في المسجد الأقصى المبارك حينما قام اليهود بإغلاق المسجد لمدة أسبوعين وركبوا بوابات إلكترونية، وتمكن المسلمون من إزالة هذه البوابات ومن إعادة السيادة الإسلامية على الأقصى وإفشال المخطط اليهودي العدواني. ما شاهدتوه هو صلوات خارج الأقصى أثناء إغلاقه، ولكن الله سبحانه وتعالى أخذ بيد المسلمين وأعادوا الأقصى إلى حظيرة الإسلام. نعم. Tuan-tuan dan puan sekalian, sidang hadirin, video yang kita saksikan sebentar tadi adalah merupakan satu petikan daripada peristiwa yang berlaku pada tahun 2017 bulan Julai, di mana pemerintah Yahudi telah menutup Masjid Al-Aqsa selama 2 minggu. Namun dengan kecekalan dan juga ketabahan para pejuang mujahidin murabitin yang dipimpin oleh Syekh sendiri dan juga para ulama, mereka berjaya mengatasi segala halangan yang dilakukan, dan akhirnya dengan kegigihan dan kesabaran ketabahan mereka, pihak berkuasa Yahudi terpaksa membuka semula Masjid Al-Aqsa. Dan kita lihat sebelum ini, selama mana Masjid Al-Aqsa ditutup, ianya apa yang berlaku ialah para muslimin menunaikan solat di luar Masjid Al-Aqsa sebagai tanda tetap menghormati dan juga memakmurkan masjid tersebut, sehinggalah hari yang ditentukan, iaitulah dibuka semula Masjid Al-Aqsa oleh pihak yang menjadi penjajah kepada bumi Palestin, iaitulah pihak Yahudi.
أيها الإخوة أيتها الأخوات، نحن نثمن موقف ماليزيا التي وقفت في موقفين خطيرين. موقف حينما أغلق الأقصى أمام المسلمين في هبة يوليو ونجح المسلمون بإعادته، والهبة الثانية حينما انتفض أهالي ماليزيا ضد القرار الأمريكي الجائر في موضوع مدينة القدس. Sesungguhnya rakyat Palestin menghargai usaha-usaha kerajaan Malaysia dan juga rakyatnya yang sentiasa mendukung dan menyokong untuk membantah penutupan Masjid Al-Aqsa selama 2 minggu tersebut. Itu yang pertama. Dan yang kedua, kerana sikap sokongan dan juga bantahan kerajaan dan juga daripada rakyatnya, iaitu rakyat Malaysia, terhadap keputusan Amerika yang hendak menjadikan Al-Quds sebagai ibu negara Israel. Yaqulullah subhanahu wa ta'ala, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Na'am, inna Allah azza wa jal قد بارك ما حول الأقصى، لقد بارك فلسطين من البحر إلى النهر، لقد بارك فلسطين كما بارك كل بلد إسلامي يسلم أهله فهو مبارك، والمباركة تشمل الأرض وتشمل الإنسان وتشمل الثمار والمزروعات والأرزاق. نعم. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Isra ayat yang pertama, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was samiul alim innahu was samiul basir. Maha suci Allah yang menjalankan hamba-Nya pada waktu malam daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, yang kami berkati di sekelilingnya untuk kami perlihatkan tanda-tanda kami, sesungguhnya Dialah yang Maha mendengar dan Maha melihat. Apa yang berlaku ialah mukjizat Isra dan Mi'raj ini, Allah SWT menyatakan tentang keberkatan Palestin dan kawasan-kawasan sekitarnya. Dan keberkatan yang dimaksudkan ialah keberkatan yang menyeluruh ataupun al-barakah al-shumuliyah, yang merangkumi tempat, tanah, penduduk, binatang, ternakan dan juga ya tumbuh-tumbuhan daripada daratan hinggalah ke lautan. Sesungguhnya Allah SWT memberi keberkatan kepada seluruh kawasan yang berkaitan dengan Palestin ataupun yang dikenali sebagai bumi Syam itu sendiri. Wa ma damat biladu Malaysia hiya biladul Islamiyah fa innal barakah tashmalu Malaysia, tashmalu sya'baha, تشمل أرضها، تشمل ثمارها ومزروعاتها، وتشمل أرزاقها وأموالها. Dengan maksud bahawa antara keberkatan yang menyeluruh itu termasuklah bumi Malaysia dan juga penduduk Malaysia dan segala apa yang ada di Malaysia, kerana usaha-usaha dan juga langkah-langkah sokongan dan juga dukungan terhadap isu-isu yang berkaitan dengan Al-Aqsa ini, insya-Allah. Wa anna mu'jizat al-Isra' wal Mi'raj lam takun mu'jiza wahida bal hiya 'iddat mu'jizat li'anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul linuriyahu min ayatina wal ayat al-mu'jizat wa آيات هي الجمع لجمع آية، فالمعجزة الإسراء والمعراج هي عبارة عن مجموعة معجزات. Sesungguhnya mukjizat Isra dan Mi'raj adalah merupakan mukjizat yang merangkumi beberapa mukjizat yang lain, dan di dalamnya terdapat pelbagai mukjizat yang insya-Allah akan diterangkan oleh Syekh. Wa awwalu hadhihi al-mu'jizat
البراق، الدابة التي حملت الرسول محمدا صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم من مكة المكرمة إلى بيت المقدس، وسميت هذه الدابة بالبراق لأنها أسرع من البرق. نعم. Antara mukjizat yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk para hamba-Nya dalam peristiwa Isra Mi'raj adalah buruk itu sendiri. Dan binatang buruk yang menjadi tunggangan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam dalam peristiwa Isra Mi'raj dinamakan buruk kerana ianya lebih pantas daripada halilintar. Wa annahu alaihi salatu wassalam qad rabata al-buraq bil ha'it al-gharbi lil masjid al-aqsa al-mubarak فأطلق على هذا الحائط بحائط البراق، وهذه التسمية موجودة منذ معجزة الإسراء والمعراج وحتى يومنا هذا، وستبقى هذه التسمية إلى يوم القيامة إن شاء الله. Dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, buraq ini ditambat di satu tembok di sebahagian di sebelah barat Masjid Al-Aqsa. Dan sehingga sekarang dinamakan sebagai tembok buraq. Namun apa yang berlaku ialah pihak Yahudi menamakan dengan penamaan yang lain yang akan diterangkan oleh Syekh sebentar tadi insya-Allah, di mana kita melihat bahawa penamaan tembok buraq ini kekal sampai sekarang. وأن اليهود يطلقون على حائط البراق بحائط المبكى، وهذه تسمية مرفوضة لأن الله سبحانه وتعالى قد ربط حائط البراق بالمعجزة، فلا تنازل عن حائط البراق عن هذه التسمية، وأن تسمية ما يسمى حائط المبكى هي تسمية باطلة لا نقر ولا نعترف بها. Penamaan oleh pihak Yahudi terhadap tembok tersebut yang dinamakan sebagai tembok menangis adalah suatu penamaan yang palsu dan tiada asasnya. Sungguhnya Allah SWT telah menambat dengan dalam peristiwa tersebut di satu tempat dinamakan Al-Haid Al-Gharbi sebahagian, di bahagian barat Masjid Al-Aqsa, dan sehingga sekarang dinamakan oleh kita oleh umat Islam sebagai tembok tembok buraq, bukan sebagai tembok menangis. Dan kita tidak menerima penamaan tersebut yang dinamakan oleh pihak penjajah Zionis itu sendiri. Wal mu'jizatul ukhra huwa su'ud wa 'uruj sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila as-samawati al-'ula, lidha utqat madinatul quds bi annaha bawabatul ardh ila as-sama'. Mujizat seterusnya, tuan-tuan hadirin hadirat yang dimuliakan Allah oleh Allah Subhanahu wa taala, adalah merupakan perjalanan daripada dunia ke langit, ke Siratul Muntaha di langit yang ketujuh, yang merupakan satu perjalanan yang sangat luar biasa yang Allah Subhanahu wa taala menjalankan hamba-Nya iaitulah Rasulullah SAW ke langit ketujuh untuk menerima titah perintah Allah Subhanahu wa taala yang akan diterangkan oleh Syekh sebentar lagi. وفي سماء القدس فرضت الصلاة التي هي ركن من أركان الإسلام، وأن الله عز وجل قد شرع هذه الصلاة وبلغها لرسوله محمد صلى الله عليه وسلم مباشرة دون الاستعانة بالوحي جبريل لأهمية الصلاة. Dan dalam peristiwa Isra dan Mi'raj inilah di mana ketika baginda SAW bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala di langit sana, satu perintah yang perintah ini tiada sebarang perantaraan daripada Jibril alaihissalam, iaitulah perintah untuk solat 5 kali sehari semalam, yang merupakan perintah ataupun wahyu secara langsung tanpa sebarang perantaraan daripada Jibril alaihissalam. Wa madinatul quds aidan hiya bawwabatus samaa'i ila al-ardh لأن جميع الأنبياء والمرسلين قد نزلوا من السماوات العلى إلى رحاب المسجد الأقصى المبارك، وأما بهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في الصلاة فهو إمامهم وهو قائدهم
وهو خاتم الرسالات السماوية. Dalam Isra dan Mi'raj juga memperlihatkan kepada kita tentang suatu peristiwa lain, iaitulah di mana kita mendapati Al-Aqsa merupakan bawabatul sama dan bawabatul ar ila sama, iaitu pintu untuk ke langit dan juga merupakan pintu langit untuk ke dunia, di mana kita mendapati dalam peristiwa pada malam Isra dan Mi'raj Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan para anbiya dan juga rasul untuk menjadi makmum kepada baginda sallallahu alaihi wasallam ketika melakukan solat di Masjid Al-Aqsa. Mereka turun di Al-Aqsa dan itulah dikenali sebagai bawwa ilal ard, iaitu pintu langit ke dunia. Wa anna Allah azza wa jalla qad rafa'a min qadri sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa biqoulihi ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك رفعه الله رفع الله ذكره في الدنيا كما رفعه رفع ذكره في الآخرة. Sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala di antara kesimawaan dan kurniaan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam menaikkan darajah dan kurniaannya kepada baginda sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan dalam ayat wa rafa'na laka dhikrak, dan kami akan tinggikan sebutan kamu ataupun kedudukan kamu di kalangan manusia. Dan sebenarnya kemuliaan ini adalah kemuliaan di dunia dan juga kemuliaan di akhirat. Wa anna rafa'a dhikrahu fil akhirah fa innahu alaihi salam sayarfa'u raya tu'rab bi rayatil hamd فإن جميع الأنبياء والمرسلين سيكونون تحت هذه الراية للدلالة على أنه قائدهم. Antara kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada baginda sallallahu alaihi wasallam adalah baginda akan memegang panji-panji liwa ataupun bendera mahsyar, di mana para nabi dan juga rasul yang lain berada di bawah panji-panji tersebut di bawah pimpinan baginda sallallahu alaihi wasallam di pada mahsyar kelak. وفي يوم القيامة فإن كل نبي يقول نفسي نفسي حين الحساب بينما سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يقول أمتي أمتي لأنه يتشفع لها. فالشفاعة هي ميزة من لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, para nabi dan rasul yang lain selain daripada baginda sallallahu alaihi wasallam di hari kiamat, iaitu di padang mahsyar, sentiasa menyatakan nafsi nafsi, sedangkan baginda sallallahu alaihi wasallam menyatakan berulang kali ummati ummati, umatku umatku, kerana baginda sallallahu alaihi wasallam mempunyai beberapa kelebihan, iaitu memberikan syafaat kepada umatnya, dan yang kedua mempunyai satu lagi kelebihan yang besar, iaitu syafaat kubra. Dengan syafaat tersebutlah Allah SWT menyegerakan hari penghisapan dan hari pengadilan di hari mahsyar. Annahu alaihi salam yabqa yukhatib rabbahu rabbal izzah marratan tilwal marrah hatta yudkhil ummatahu ilal jannah بعد أن يحاسب من يستحق الحساب. Di mana baginda sallallahu alaihi wasallam banyak kali dalam peristiwa penghisaban tersebut akan cuba untuk memberi syafaat kepada umatnya yang memerlukan kepada syafaat baginda sallallahu alaihi wasallam untuk dipermudahkan hisab pada hari tersebut. Ayyuhal ikhwa ayyatul akhawat. Wa ma dama hunaka hudur kabir من الأخوات في هذا المسجد لا بد أن نشير إلى المرأة المسلمة في فلسطين وما تقوم به من مقاومة للاحتلال وما شاهدتم عبر شاشات التلفاز هو أمر يسير بالنسبة لما يقمن به من أعمال بطولية. نعم.
Sungguhnya kehadiran muslimat khususnya pada malam ini yang begitu ramai mengingatkan Syekh kepada muslimat dan muslimat serta pejuang-pejuang muslimat di Palestin yang sentiasa berjuang untuk mempertahankan Al-Aqsa bersama dengan para pejuang lelaki seiring sejalan memperjuangkan dan juga untuk mempertahankan Al-Aqsa itu sendiri. Yujadu fi Filastin nisa'un khansawat. Min aina jaa hadzal laqab wa min aina jaat hadhihi at-tasmiyah innaha iqtida'an bil khansa al-mar'a as-sahabiyya al-munadila al-mudahhiya al-mujahida. Naam. Sesungguhnya satu panggilan ataupun gelaran yang diberikan kepada pejuang-pejuang muslimat di Palestin dinamakan sebagai khansawat, iaitulah mengambil sempena nama seorang sahabiyah, sahabat wanita, iaitulah bernama Al-Khansa yang berjuang menentang kebatilan. Dan di Palestin khansawat, beberapa khansawat, ramai daripada seorang sehinggalah digelar sebagai Al-Khansawat, iaitu lebih daripada seorang yang berada di bumi Palestin. Innal khansa fi ahd ar-rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam كانت تسأل عن الرسول عليه السلام في إحدى المعارك لتقول أين سيدنا محمد عليه السلام، أخبروني عن صحته، أخبروني عن سلامته، فيقول له يقول لها الصحابة يقولون لها ألا تسألي عن أولادك، إن أولادك الأربعة قد استشهدوا، فتقول الحمد لله الذي شرفني باستشهادهم وإنني أريد أن أطمئن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Khansa ketika mana berlaku suatu peperangan bertanyakan tentang keadaan baginda sallallahu alaihi wasallam, bagaimanakah kesihatannya dan bagaimanakah keadaan baginda SAW, sedangkan dia tidak menanyakan tentang anak-anaknya. Dan apabila ditanya dan diberitahukan kepada beliau bahawa anaknya empat orang telah pun syahid gugur sebagai syuhada, dia bergembira dan mengucap puji-pujian kepada Allah SWT yang telah berjaya mengumumkan ataupun memberi sumbangan kepada Islam dengan empat orang anaknya yang telah mati syahid. فإن فلسطين الآن لا يوجد خنساء واحدة فقط بل خنساوات، لأنهن يقدمن أولادهن للشهادة والاعتقال بأعداد كبيرة. Sesungguhnya di Palestin terdapat lebih daripada seorang khansa, iaitulah khansawat, kerana ramai di kalangan para muslimat, para ibu memberikan anak-anaknya sehinggalah mati syahid untuk perjuangan demi perjuangan membebaskan Al-Aqsa Al-Sharif, dan itulah dikatakan sebagai khansawat. Ayyuhal ikhwa ayyatuhal akhawat, inna madinata al-Quds allati sharrafaha Allah bimu'izzati al-Isra'i wal-Mi'raj fa innahu alayhi salatu wassalam في تلك الليلة قال سيفتح بيت المقدس على يد رجل صالح، وكان عمر بن الخطاب من ضمن الصحابة الذين في المجلس، فسمع هذا الكلام من رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال في نفسه آمل وأرجو من الله أن يكون فتح بيت المقدس على يدي. نعم. Di satu ketika baginda sallallahu alaihi wasallam memberikan satu berita gembira kepada para sahabat dan juga yang berada sekelilingnya, iaitulah satu hari nanti Al-Quds akan dibuka oleh seorang, dan salah seorang daripada mereka bercita-cita untuk menjadi
orang yang disebutkan oleh baginda SAW ialah yang membuka kota Al-Quds. Wa sya'at iradatullah an yakuna Umar ibn al-Khattab khalifatan lil muslimin. Fa fi sanat 15 lil hijrah ja'ahu kitab min Abi Ubaid al-Jarrah liyaqul lahu أن يأتي إلى القدس لاستلام مفاتيح مدينة القدس وحضر نفسه للتوجه إلى هذه المدينة. Sehinggalah pada zaman Sayyidina Umar Al-Khattab apabila Abdullah bin Jarrah mengutuskan surat kepada beliau untuk beliau iaitulah Umar Al-Khattab Amirul Mukminin khalifah ketika itu untuk pergi ke Quds untuk membuka kota Al-Quds. Lalu iaitu beliau Umar Al-Khattab melakukan perjalanan menuju ke Quds untuk membuka kota Al-Quds. Tatawajjaha Umar ma' murafiq lahu ismuhu Aslam. Wa kana yarkab Umar marratan ar-rahila wa Aslam yaqutuha wa marratan Aslam هو الذي يركب الراحلة وعمر يقودها. نعم. Dalam perjalanan menuju ke Al-Quds yang ditemani oleh seorang sahabat yang bernama Aslam, apa yang berlaku ialah suatu ketika Aslam memimpin binatang tunggangan yang ditunggangi oleh Sayyidina Umar Al-Khattab. Suatu ketika yang lain Sayyidina Umar Al-Khattab yang memimpin tunggangan tersebut yang dinaiki oleh Aslam, dan begitulah keadaannya sehinggalah sampai ke Madinah Al-Quds. Falamma wasala Umar ala jabal shahada an bu'd Madinah Al-Quds fakabbara wa sajad syukran lillahi subhanahu wa ta'ala fasummiya al-jabal bil mukabbir li'annahu kabbara 'alayhi Umar ولا تزال هذه التسمية جبل المكبر موجودة هذه التسمية حتى يومنا هذا وستبقى هذه التسمية إلى يوم القيامة إن شاء الله. Sehinggalah beliau iaitulah Sayyidina Umar Al-Khattab sampai ke satu bukit ataupun gunung, dan dari situlah beliau menyaksikan bandar Al-Quds. Lalu beliau bertakbir dan mengucapkan salam. Dalam peristiwa tersebut dan sempena peristiwa tersebut, bukit ataupun gunung tersebut dinamakan sebagai Bukit Al-Mukabbir, kerana disitulah peristiwa di mana Sayyidina Umar bertakbir dan memuji Allah Subhanahu wa taala, dan penamaan ini kekal sampailah sekarang. Wa hinama wasala madinah bawabat al-Quds liistilam al-mafatih كان دور عمر هو الذي يقود الراحلة وأسلم هو الذي يركبها ولم يطلب من أسلم أن ينزل فقد دخلها مشيا على الأقدام مشيا مطمئنا آمنا سخاء رخاء لم يكن بحاجة إلى طائرة ولا حراسة إنما دخلها مشيا على الأقدام. Tuan-tuan dan puan sekalian, apa yang berlaku ketika Sayyidina Umar Al-Khattab sampai di pintu Al-Quds untuk menerima kunci membuka Al-Quds? Apa yang berlaku ialah ketika itu Sayyidina Umar Al-Khattab memimpin kenderaan yang ditunggangi oleh Aslam, dan beliau enggan untuk menaiki kenderaan tersebut. Dan begitulah betapa tawaduknya Sayyidina Umar Al-Khattab tanpa adanya kapal terbang, tanpa adanya pengiring yang mengiringi beliau untuk ke Al-Quds. Wa hinama jaa waqtu adh-dhuhr fa inna as-sahaba talabu min Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu مؤذن الرسول محمد صلى الله عليه وسلم طلبوا منه أن يرفع الأذان، والمعلوم أن بلال بن رباح قد امتنع عن رفع الأذان
حينما انتقل الرسول محمد صلى الله عليه وسلم إلى الرفيق الأعلى سنة 10 للهجرة، وحتى سنة 15 خلال 5 سنوات فإن بلال بن رباح لم يؤذن مطلقا. Apabila sampai waktu solat zuhur, apabila sampai waktu zuhur, Bilal bin Ar-Rabah, Bilal Ar-Rabah, muazzin Rasul sallallahu alaihi wasallam diminta untuk melawangkan azan. Dan kita tahu bahawa Bilal Ar-Rabah telah tidak melawangkan azan selama 5 tahun selepas kematian baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, selama 5 tahun tidak mengumandangkan azan dan beliau menahan diri dan tidak mahu membuat demikian. فطلب الصحابة من بلال أن يؤذن فاعتذر، فأمره عمر بن الخطاب كأمير للمؤمنين أن يؤذن، فلا يستطيع بلال أن يرفض أمر أمير المؤمنين فرفع الأذان. Namun apabila Sayyidina Umar Al-Khattab memerintahkan Sayyidina Bilal Ar-Rabah untuk melawangkan azan, maka beliau menerima arahan tersebut dan beliau melawangkan azan di Al-Quds. Fama an rafa'a Bilal al-adhan wa qal Allahu akbar Allahu akbar idh bis sahabati yabkun limadha yabkun لأنهم تذكروا حبيبهم محمدا صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. Ketika mana Bilal bin Rabah melakukan azan Allahu Akbar Allahu Akbar, pada ketika inilah para sahabat yang mendengar lawangan azan yang dikumandangkan oleh Bilal, mereka beramai-ramai menangis kerana mengingati baginda sallallahu alaihi wasallam dengan peristiwa tersebut. فبلال نار نال شرفين هو أول من رفع الأذان في المسجد الأقصى المبارك وهو أول من رفع الأذان في الكعبة المشرفة بعد فتح مكة. Daripada peristiwa tersebut kita mendapat beberapa pengajaran, iaitulah Bilal bin Rabah sebenarnya adalah merupakan orang yang pertama yang melakukan azan di bumi Al-Quds, dan yang kedua beliaulah orang yang pertama melangungkan azan di Mekah ketika berlaku pembuka Mekah pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah dua keistimewaan yang terdapat pada Bilal Ar-Rabah sebagai muazzin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yumkin ajil al-adhan 5 daqiq. Ajil al-adhan 5 daqiq hatta nashrah 'an al-Aqsa was-sura. Kullum as-sura. Kita berhenti untuk azan. هذا الضوء كيف لا عندك القلم هذا ايوه خلاص خليفة بني أمية هذا السور الجنوبي للمسجد الأقصى yang ditujukan itu adalah kawasan pagar bahagian selatan Masjid Al-Aqsa. Wa huna al-qusur al-athar al-qusur al-umawiyyah allati kharrabaha al-ihtilal al-yahudi al-israili. Dan di bahagian pintu ataupun tembok bahagian selatan ini yang sebenarnya adalah merupakan istana kerajaan Bani Umayyah, iaitu kerajaan ya waktu itu Umar bin Hakam, yang sekarang telah dirubuhkan oleh pihak Yahudi. ففي فصل الصيف كان يأتي الخليفة مروان بن الحكم إلى القدس ويداوم في هذه القصور. Dan di mana kita melihat bahawa Khalifah Marwan bin Hakam akan masuk daripada istana ke pintu, kalau tak silap nombor 11, untuk pergi ke Masjid Al-Aqsa untuk menunaikan solat di sana. Wa min huna yusalli لهذا الرقم. وهنا كان الخليفة مروان بن الحكم يدخل من هنا ليصلي داخل الأقصى.
Baik, yang itu adalah muka pintu di mana daripada pintu tersebut ya khalifah masuk ke masjid untuk menunaikan solat. الشاشة الثانية بتبين معهم واضحة الشاشة الثانية ولا بس اللي هنا الشرح ها تقدر تمشي هيك لقدام الشريط معك حتى الإخوان هناك نشوف الشريط أيوة قد ما تقدر قد ما تقدر قد ما تقدر الشريط ولك الشريط خلي معك بس يعني اسحب بلاش تغطي على الناس أيوة. خلاص يكفي هذا. هنا حائط البراق من الجهة الغربية للمسجد الأقصى. الصور الغربي حائط البراق. هذا حائط البراق. di kawasan sebelah barat itu dia tembok yang dimakan tembok burak. هنا ربط الرسول محمد صلى الله عليه وسلم دابة البراق ليلة المعراج. Dan di sinilah baginda SAW menambat burak di tembok sebahagian di sebelah barat kawasan Masjid Al-Aqsa. وهذه حارة المغاربة الملاصقة لحائط البراق. حارة المغاربة. Itu adalah kawasan sebelah barat yakni yang bersebelahan dengan tembok buruk tadi yang merupakan asalnya penempatan penduduk ya orang Islam di sebelah barat Masjid Al-Aqsa. Kana huna hayy kamil yaskunuhu al-alaf min al-muslimin min usul magharibiyyah walakin al-ihtilal دمر هذا الحي ونسف البيوت كاملة وأصبح ساحة فقط. Di sini sebenarnya sebelum ini adalah merupakan kawasan penempatan yang berasal daripada Al-Maghribah yang sekarang ini telah dimusnahkan, ya, dimusnahkan oleh pihak Yahudi dan tiada lagi penempatan Islam di situ. Al-Maghribah, لأن أجدادهم أتوا من المغرب. وشاركوا صلاح الدين الأيوبي في تحرير مدينة القدس من الفرنجة الصليبيين. Dan mereka dinamakan ahli Maghribah kerana mereka datang asalnya daripada Maghribi yang menjadi tentera dan juga pembebas Masjid Al-Aqsa di bawah pimpinan Salahuddin Al-Ayyubi pada ketika itu. وهذا الباب يعرف بباب المغاربة. Dan disitulah pintu yang dimaksud sebagai pintu Maghrib, pintu sebelah barat. Wa min huna yadkhul al-yahud al-mutarrifun fi i'tida'ihim 'ala al-Aqsa. Dan daripada sinilah ya dinyatakan di sini bermulanya pencerobohan pihak Yahudi daripada pintu sebelah barat. Wa fi asfali bab al-Maghariba yujad bab yu'rab bi bab an-Nabiy. Dan di sebelah pintu tersebut ada pintu babu an-nabi ay al-bab alladhi dakhala minhu ar-rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila al-aqsa yang merupakan pintu yang dimasuki yang dilalui oleh baginda sallallahu alaihi wasallam ke dalam Masjid Al-Aqsa setelah menambat binatang buruk tadi untuk masuk ke Masjid Al-Aqsa wa huwa al-an mughlaq dan sekarang dia ditutup حتى لا يدخل منه اليهود. ditutup sehingga menyebabkan pihak Yahudi tidak dapat memasuki kawasan tersebut. الأقصى كاملا مساحته 144 ألف متر مربع. Kawasan sebenar Masjid Al-Aqsa ini ialah seluas kurang lebih 144,000 meter persegi. ويسع لنصف مليون مصلي. Dan boleh memuatkan sejumlah setengah juta jamaah solat ketika mana ianya dipenuhi semualah kawasan tersebut. Wa as'al man min al-hudur al-an sabaqa an zara al-Masjid al-Aqsa falyarfa' yada. Syekh bertanya kepada tuan-tuan dan puan siapakah yang pernah menziarahi masjid
yang telah pergi dan akan pergi. Syekh nak tahu siapa yang pernah pergi. Wujud. Wahad. Wahid. Senin. Selata. Khamsa. Arba. Khamsa. Masya Allah. Sita. Ala kullin. Liannakum حرمتم من زيارة الأقصى أحببنا أن نضع هذه الصورة لتشاهدوا المسجد الأقصى المبارك. Oleh kerana tuan-tuan dan puan yang pergi Al-Aqsa ditahan atau bertegah untuk memasuki kawasan keseluruhannya, maka Syekh menunjukkan inilah kawasan yang sebenarnya yang dapat dilihatkan secara keseluruhan. Al-Aqsa sya'nuhu sya'n المسجد الحرام بمكة المكرمة والمسجد النبوي في المدينة المنورة. Dan kedudukan Masjid Al-Aqsa ialah merupakan antara masjid yang dimulakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala setelah Masjid Al-Haram dan juga Masjid Nabi di Madinah. نعم. وأكتفي بهذا الشرح. نعم. للدعاء. شكرا. الدعاء قبل الأذان. إن شاء الله مسجد akan diakhiri dengan doa yang akan didoakan oleh dipimpin oleh Fadhilatul Syekh, dan dengan doa tersebut beliau akan menamatkan bicara Al-Quds pada malam ini. الدعاء بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعلي بفضل كلمة الحق والدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم احمي المسجد الأقصى من كل سوء. اللهم احمي المسجد الأقصى من كل سوء. اللهم احمي المسجد الأقصى من كل سوء. اللهم هيئ من يوحد المسلمين ويحذو حذو صلاح الدين. اللهم ارفع الراية الإسلامية على فلسطين وسائر ديار المسلمين. اللهم اجعل الأمة الإسلامية في كفالتك واهدها للعمل بكتابك. اللهم إنا نسألك توبة نصوحة، توبة قبل الممات، وراحة عند الممات، ومغفرة ورحمة بعد الممات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل يا كريم. آمين. Dengan doa yang dibacakan dan dipimpin oleh Syekh Dr. Ikrimah Sa'ad Sobri tadi, maka berakhirlah penjelasan dan juga bicara Al-Quds dan doa yang telah dipimpin ataupun yang telah dibawakan oleh Fadhilatul Syekh adalah doa yang sentiasa setiap minggu pada setiap Jumaat dibaca oleh beliau pada hari Jumaat. Beliau adalah bukan khatib Al-Aqsa, dan itulah doa yang sentiasa dibaca. Kalau tuan-tuan melihat kepada YouTube, itulah doa yang sentiasa didoakan oleh Fadhilatul Syekh di akhir khutbah Jumaat beliau. Aku qawli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'il muslimin muslimat wal mu'minina wal mu'minat fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najat taibin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan ala Syekh Fadhilatul Syekh dan Ustaz Najib di atas kesudian berkongsi tentang Palestin pada malam ini. Jadi alhamdulillah kita sungguh bertuah pada malam ini dan dapat meraih pengalaman dan ilmu daripada Syekh sendiri, Syekh Dr. Ikrimah sendiri, yang sangat sukar dan yang sangat payah untuk kita dapatkan kat mana-mana. Dan yang kita dapat mungkin kita hanya tengok di tepi-tepi masjid, di jalan, ataupun ada perkongsian daripada agensi-agensi kan. Tapi alhamdulillah pada malam ni kita dapat dengar sendiri daripada Syekh Dr. Ikrimah bagaimana dan apa yang sedang berlaku di Palestin. Semoga perkongsian dan ilmu disampaikan menjadi butir-butir hujan yang